ơi.
着呗。
Satu. Thank you.
Yeah.
mamãs aí. Check, check.
Sen ağla be. Makan. Oh!
Mm-hmm.
What about? Hey, Bessie!
滑手。啊。Oh.
Upset.
Iya salah ba. Yes, stop. Yes. Yeah. Space. Apa lagi kau? Apa lagi kau? Mengganggu adik kau? Seripik inilah. Mati. Oh. Pikir ini dia. Mana lagi? Ke mana lagi? Dua cupi. Oh.
Halo. Thank you.
I'm
Yeah.
Que isso, Ana Mar? Tá aqui? Pilih saja murahnya Pontis Lari. Jutaan pilihan murahnya Oh.
Ada nanti apa mandi?
Bau, kau bau. Deh. Baca tadi. Bukan. Jumlah lagi. Dua bolo. Capek. Oh ya, kereta.
Oh.
2, 2, 3, 3, 3. Yeah.
Foi lá. Ow!
Pasti berani beli saham pertama di Ajaib. Ajak teman biar gak cuan sendirian. Langsung dapat saham dari Ajaib. Ajaib.
Satu, tiga. Ya, 181. Satu. Nah, pecah satu. Celip. Empat-empat. Thank you.
aja. Laki-laki, kamu nyapu rumah, sapu rumah. Orang aja. Satu, satu, tujuh. Campur-campur orang dia kayak apa dua enam enam nemo
Dengar, Bang. Dengar. Mana kau lagi? Oh!